Avatar. Avatar Sajim Haha. Police Land. Police. Asing-asing ni. Banyak asing-asing ni dia. Hamzah. Hamzah. Smile. Peace. Hamzah. Peace. Peace. Smile. Hamzah. Boy, tak berlayan. Hamzah. Hamzah, smile. Peace. Heboknya menulis nulis. Tulis apa? Hah? Itu. Tulis apa? Libata. Hah? ABC. Tulis apa? Udah 2 tahun hari bulan ini tahun dah. Kam tengok nih, smile smile lah Hamzah, look here. Eh, it's good. Good shot, let's do this. Ah, smile dulu. Smile, peace. Ah, color, color. Color, color. Color lain dulu. Smile dulu. Smile, peace. Horse. Smile. Smile lah. Ini. I will take picture. Take picture. Hamzah. Smile lah, tak melayan orang. Color-color. Grey. Green color. Simpan. Green. Orange. Simpan lah. Close. Close, close. Close that pen. Close first, close.